Okay, hai semua. Saya Nadira, moderator anda untuk hari ini. Sebelum saya mulakan, saya ingin mengucapkan salam sejahtera dan selamat datang ke webinar kita pada hari ini. So, tajuk webinar kita pada hari ini adalah Cara Penentuan Nilai Saham melalui Penghitungan Nisbah Penilaian. Buat pengetahuan semua, webinar kita dibawa khas oleh Bursa Malaysia dan juga dikendalikan oleh live chat. Sebelum saya mulakan webinar kita hari ini, saya akan membaca disclaimer terlebih dahulu. So, segala maklumat di dalam webinar ini adalah untuk tujuan maklumat am dan pembelajaran semata-mata serta juga disediakan atas dasar seadanya tanpa sebarang representasi atau juga waranti dalam apa jua bentuk. So, maklumat tersebut tidak membentuk nasihat undang-undang, kewangan perdagangan atau pelaburan dan ia tidak membuat sebarang pengesyoran atau pengesahan mengenai mana-mana dan juga semua produk yang disebut. Bursa Malaysia Berhad dan pembentang tidak akan menerima sebarang liability untuk maklumat yang diberikan semasa pembentangan dan dalam slide pembentangan dan juga untuk sebarang keputusan pelaburan atau perdagangan yang dibuat berdasarkan maklumat ini. Jadi saya akan memperkenalkan anda kepada Encik Ian Tai. Encik Ian merupakan pakar dalam pelaburan. Beliau merupakan content producer untuk kclau.com dan juga beliau telah menulis dalam 200 lebih artikel di kclau.com. Beliau juga merupakan penyampai dan pengacara webinar mingguan dan juga merupakan pengasas bersama untuk dividenvault.com di mana beliau merupakan pelabur dividen yang melabur untuk menjana pendapatan dividen dalam kadar dividen 2% dan 8% setahun. Alright, jadi saya akan serahkan webinar ini kepada Encik Ian. Hello Nadira, hello semua. Selamat petang, selamat malam. So nama saya Ian dan first and foremost saya nak mengucapkan terima kasih kepada Nadira, the team at Live Champ dan Bursa Malaysia kerana kamu semua bekerjasama untuk organize webinar ini. So saya sudah menyediakan banyak materials untuk anda semua. So let me just share my screen. Okay guys, a few house rules sebelum saya mulakan webinar sesi ini. Number one is that kalau kamu ada sebarang apa-apa pertanyaan mengenai pelaburan saham, just put it in the Q&A box. Okay, saya di sini sudi dan memang ada masa untuk menjawab apa-apa saja sebarang pertanyaan yang kamu ada mengenai topik ini. Okay, so hari ini kita akan membincang pasal valuation. Okay, so mari kita mula. Alright, so let's see how should we start. Okay, so webinar ini saya telah menyediakan 4 bab. There are 4 chapters that I have prepared for this webinar session. So untuk memulakan webinar sesi ini, saya telah menyediakan satu case kajian. Okay, so we have a case study. So mari kita tengok, okay, apa case study yang saya telah menyediakan untuk anda semua untuk hari ini. Okay, so mari kita tengok case study untuk hari ini. So di sini saya telah sediakan satu saham. Ini adalah satu saham yang tersenarai pada Bursa Malaysia. It's a real stock listed on Bursa Malaysia. So tapi di sini saya telah conceal identiti sebenar bagi stok A dan di sini saya telah mengambil chart saham daripada Google Finance, as you can see. So apa kita boleh tengok ialah ini chart saham adalah daripada tahun 2018 sampai 2021. Okay, di sini apa kita boleh tengok adalah over here pada tahun 2018 harga saham bagi stok A ini dia adalah RM6 satu saham. Alright, so it's RM6 per share in 2018. Lepas itu apa yang kita boleh perhatikan adalah bagi saham ini dia punya harga telah turun daripada RM6, tahap RM6 pada tahun 2018, dia turun sampai harganya RM4.50, RM4.50 pada
awal tahun 2021. So jadi di sini saya nak tanya semua yang attend webinar sesi ini, adakah harga saham bagi stok A ini sudah jadi lebih murah? Okay, mungkin kamu boleh type in the chat box. Sama ada kamu rasa saham ini telah jadi lebih murah. Has it gone cheaper? Maybe you can type in the chat box. Let me just have a look at your responses. So pertama sekali kita ada Abdul Jamal. Yes, you say that it has become cheaper. Ahmad say murah. Muhammad Shafari Osman mungkin undervalued. Zati ya. Kalila ya. Rusmin ya. Shafi Ismail ya. Nur Huda ya. So I guess from Nazri, Shafiq, Ahmad Zaidi, Muhammad Azizon. Yeah, everything. Yeah, most of you guys actually say yes. Alright. Dia sudah jadi lebih murah. Alright, thank you so much for your response. So mari kita bersambung. So bagi orang ramai, apa mereka fokus adalah pada harga saham. Okay, so whenever they buy a stock, they will look at the stock price. What is their focus? Stock price. So jadi kalau kita memperhatikan harga saham, movement harga saham, apa yang keputusan yang kita akan dapat adalah, saya nampak harga saham bagi stok A ni dia telah turun daripada RM6 satu saham jadi RM4.50. So maka di sini kita boleh menentukan bahawa harga stok A ini telah jadi lebih murah. That is actually what most people would think. Okay. Tapi bagi webinar sesi ini, I'm going to speak from the context of an investor. Okay. So di sini, let me just stop this and just sidetrack a little bit. Saya nak jelaskan bahawa di pasaran saham, dia terdapat beberapa jenis orang yang membeli saham, yang membeli atau menjual saham. Pertama sekali dia ada pelabur. The second one will be pedagang, and the third one is speculator. Okay, so we got pelabur, investor. Yang kedua, pedagang, iaitu trader. Yang ketiga, speculator. So di sini bagi webinar sesi ini, kerana saya bukan seorang trader, saya bukan seorang speculator, maka saya akan menyampaikan webinar sesi ini daripada sudut pandangan seorang pelabur. Okay, so it's from an investor's point of view. Okay, so bagi pelabur, walaupun harga saham bagi stok A ini telah turun daripada RM6 sampai RM4.50, dia harga saham ini tak semestinya sudah jadi lebih murah. It doesn't necessarily become cheaper. Okay, so this is what investors will do. Bagi sudut pandangan pelabur, what we will do adalah seperti berikut. Nombor satu, kita akan first and foremost, sebelum kita menentukan sama ada dia sudah jadi lebih murah, pertama sekali kita akan mengkaji semula fundamentals bagi saham tersebut. So maksudnya di sini, kalau kita buat fundamentals, apa yang kita akan perhatikan adalah long term profitability ataupun keuntungan bersih bagi saham itu, bagi syarikat itu secara jangka masa yang panjang. So what we will look at is the long term profitability first. Okay, so that is the fundamental. That's the first thing we will do. Lepas tu, the next one, after kita sudah mengkaji semula fundamental dia, kita akan buat valuation. Kita akan menghitung nilai saham dengan nisbah penilaian. Alright, we'll use valuation ratio untuk menghitung valuation, untuk membuat valuation bagi saham tersebut. Then only kita buat keputusan sama ada saham bagi stok A ni
dia sudah jadi lebih murah atau tidak. So that's from the investor's point of view. So mari kita tengok. So di sini let's move on. Let's do quickly the 2 steps. Langkah pertama, kita akan buat fundamentals. Kita akan mengkaji semula fundamentals bagi saham, bagi stock A. So di sini saya telah buat saya telah compound, saya telah ambil dia punya earnings. Saya sudah ubah sesuaikan actual earnings bagi stock ini sebab saya nak conceal dia punya identity sebenar saham ini because it's a real stock listed on the stock exchange in Bursa Malaysia. So saya buat sedikit keubahsuaian kepada actual financial result dia, tapi dia punya pattern adalah sama. So mari kita tengok. So di sini apa yang saya dapat adalah seperti berikut. So bagi stock A pada tahun 2011 dia telah rekod sebanyak 2.78 bilion ringgit. So the company has made 2.78 billion in shareholders earnings in 2011. Tetapi tahun kemudiannya dia punya keuntungan telah turun daripada 2.78 dia jadi 2.04 billion. Lepas tu dia kekal pada tahap 2 billion. Every year dia dapat keuntungan sebanyak 2 billion. Lebih kurang lah. Okay. Tetapi di sini, okay, if you can see the harga chart, tadi punya chart saham, dia adalah dari 2018 sampai awal 2021. So maka di sini, so this is actually the chart saham. Alright, this is more related to the chart saham. So apa yang saya dapati adalah seperti berikut. Like stock A, right? When it comes to its earnings, can you see that the keuntungan bersihnya telah turun daripada 2.4 bilion ringgit, dia turun sampai 1.52 bilion ringgit. So we can see that the shareholders' earnings have dropped 2.4 billion all the way down to 1.52 billion. Okay, so there's a drop in earnings. Okay, so which means bagi saya dapati bahawa fundamental bagi stock A ini dia dari segi prestasi kewangan dia telah merosot. Now, of course, when it comes to this, after step 1, kalau fundamental dia merosot, usually bagi investor kan kita akan consider jualkan dia untuk cut loss, okay? If the fundamentals is not right. But here, since it's a case study, mari kita tengok langkah kedua, iaitu penilaian saham, stock valuation. So di sini apa yang saya boleh buat ialah let's do some kiva, okay? So this is the stock chart. In 2018, dia punya harga saham di sini iaitu RM6. So pada masa itu, dia punya earnings per share adalah 28.5 sen, 28.5 cents. So di sini bagi seorang pelabur, apa yang kita buat adalah untuk menghitung PE ratio bagi stock A. So di sini kita dapati bahawa stock A, dia punya PE ratio adalah sebanyak 21.05. So the PE ratio is 21.05. Okay, that is actually our figure. Now, let's move on to the early stage of 2021. So di sini kita mendapati bahawa stock A ini dia punya harga telah turun daripada RM6 sampai RM4.50. Tetapi kerana prestasi kewangan bagi stock A ini sudah merosot, dia punya keuntungan bersih sudah menurun. Jadi dia punya earnings per share ini dia telah turun daripada 28.5 sen sampai 17.7 sen. So di sini kalau saya hitung dia punya PE ratio, saya dapati bahawa bagi stock A ini dia punya PE ratio adalah sebanyak 25.42. Alright, so the PE ratio at that time is 25.42. So kalau kita tengok, alright, kalau kita buat valuation,
saya dapati bahawa valuation pada harga ini pada masa 2000, pada masa tahun 2021 ini, dia punya PE ratio di sini adalah 25.42. Dia adalah lebih tinggi berbanding dengan 21.5 pada tahun 2018. Okay, so bagi saya harga stok A ni dia telah jadi lebih mahal. Can you see that? Alright, let me repeat this. Harga saham A, harga saham bagi stok A ni, walaupun harganya turun, tetapi dari segi penilaian saham, dia telah jadi lebih mahal. The stock price may fall, but the PE ratio has gone up. And because of this stock has become more expensive than before. Okay, it's a food for thought lah. Kalau sesiapa, kalau tak faham, kamu boleh post you punya question pada Q&A box, alright? And then we can go through this together after this session, alright? Okay, so kalau faham, bagus, alright? So jadi di sini saya nak quote, price is one thing, harga saham adalah one thing, penilaian saham, the stock valuation is another thing. They are two different things, okay? Bagi orang ramai, mereka akan tengok harga saham. Bagi pelabur, okay, pelabur macam saya, kita akan tengok penilaian saham. We don't just look at the stock price. We do valuation. Okay? So di sini saya telah senaraikan 4 nota bagi rakan-rakan sekalian, apakah pendirian harga saham dari sudut pandangan seorang pelabur. Number 1, harga turun. Apa yang kita boleh perhatikan bagi stok A ini adalah number 1, harga turun, harga saham dia turun. Kalau it is actually because dia disebabkan oleh penurunan keuntungan. Okay, the price fall is actually a reflection of the fall in shareholders' earnings. That's not very good. Okay, so the second note is harga turun, tapi stok A ini dia tak jadi lebih murah. Alright, because it's a reflection of its falling earnings. Number 3, jika ada saham stok A pada masa itu, okay, lebih baik jual untuk hadkan kerugian. Alright, so if you have stock A, right, after you look at the stock price drop, right, lepas tu kita buat kajian dari segi fundamental stock A, dan kita dapati bahawa keuntungan saham itu telah turun, dia punya fundamental sudah merosot, lebih baik kita jualkan untuk menghadkan kerugian. We don't dollar cost average on that kind of stock because the fundamentals have deteriorated. Okay, so jika saya ada stok A, lebih baik saya jual. Jika saya tak ada stok A, lebih baik saya abaikan pelaburan ke dalam saham tersebut. So of course, if I don't have that stock, the best thing is to not buy the stock. You should, I mean to say from a stock investor's point of view, kita suka beli saham ataupun syarikat yang sedang bertumbuh dari segi keuntungan bersih, bukan menurun dari segi keuntungan bersih, right? It's always about growth in shareholders' earnings. That's very important. So mari kita akibatnya. Alright, what's the aftermath? Kalau saya jual pada harga, so let's say for example, di sini, contohlah, alright, misalnya, kalau saya beli saham stok A pada harga RM6, okay, lepas tu saya dapati informasi sebegini dan saya buat keputusan untuk jual dia pada harga RM4.50. So apakah akibatnya? What happened after I sell off this stock at RM4.50? Mari kita tengok. So kalau saya jualkan saham ini pada harga RM4.50,
what happens is that saya boleh elakkan kerugian yang lebih besar. Alright. Kalau kita tengok bagi harga ini, dia di sini daripada RM4.50, dia terus turun lagi. Dia turun sampai RM3.31. Alright. So if I sell here, I will cut loss. If I hold on thinking that this is cheap, or I dollar cost average saham ini, what happens is that I will keep on losing money all the way down to today. Alright, or at least to the 13th of October. Okay, kalau saya buat dollar cost averaging untuk saham ini, saya akan mengalami kerugian yang lebih besar. Alright, lebih besar berbanding dengan kerugian yang saya telah alami pada awal tahun 2021. Okay, so di sini kalau saya cut loss, saya boleh elakkan kerugian capital or capital loss sebanyak 26.4%. Of course, the total loss will be lesser kerana saya telah mengecualikan dividends. Of course, in this period of time, there are the dividends, but then it's still a loss lah. Alright. Kalau kita lihat, the dividends may not be it's not really enough to actually offset your losses. Okay, so maksudnya bagi pelabur, kalau kita buat valuation, kita boleh abaikan kerugian yang lebih besar. Kita boleh cut loss dengan lebih efektif kerana kita buat penilaian saham. Alright. Now, di sini saya telah senaraikan beberapa perbezaan dari segi sudut pandangan saham, how we actually make money in the stock market, dan perbezaan ini adalah dia adalah satu bandingan, dia banding apakah sudut pandangan orang ramai dengan apa yang kita fikir, sebab apa pelabur yang sedang fikir dari segi pelaburan saham. Alright, the difference between orang ramai dengan pelabur. So bagi orang ramai, dari segi fundamentals, most of them of course mereka tak hirau sangat lah. Okay, because not everyone is dia ada minat untuk membaca laporan kewangan saham itu. So maka di sini fundamentals bagi saham itu dia tak hirau sangat lah. Tapi bagi pelabur, kita memang akan buat kajian tersebut secara teliti. Alright, that's the first difference. Difference yang kedua adalah penentuan harga saham. When do we know? Macam mana kita tahu saham ini apa harga yang kita sudi untuk labur? Okay, apakah harga yang bagus untuk masuk untuk beli, dan apakah harga yang bagus untuk keluar ataupun jual. Alright, so what we do, bagi orang ramai mereka tumpu kepada harga saham, alright, the stock price movement. Tapi bagi pelabur kita akan buat penilaian saham, stock valuation. Bagi orang ramai, tempoh pemegahan saham adalah pendek, tapi pelabur kita akan mengambil satu jangka masa yang lebih panjang. Alright, and for most of the time, panjang ini bukan maksudnya 2 ataupun 3 tahun. Panjang ini memang panjang lah. Dia boleh sepanjang seumur hidup lah. Alright, kalau kita beli satu saham, kita nak memegang saham itu seumur hidup lah. Itulah maksudnya panjang. Okay, dari segi mindset, bagi orang ramai, saham ini dia punya jual beli adalah satu perjudian. It's more like a gamble. Alright. Tapi bagi seorang pelabur, apa yang kita minat adalah mengumpul. We like to collect. Kita suka mengumpul saham-saham syarikat yang sedang bertumbuh, dari segi dia punya perolehan, dari segi dia punya keuntungan bersih, aliran tunai operasi dan pembayaran dividen.
Okay, so to us is a business, alright? Because what we are collecting adalah business. Nah, di sini kenapa saya nak berbincang kepada rakan-rakan sekalian, kenapa pelabur membuat penilaian saham? Why do we do stock valuation? Okay, why not just look at stock price movement? Di sini ada empat sebab. So sebab pertama adalah kita nak elak membeli saham yang mengalami kerugian. So macam tadi, salah satu nisbah penilaian ataupun valuation ratio yang saya telah hitung adalah PE ratio, price to earnings ratio. So which means kita mesti ambil dia punya harga saham, kita mesti bahagi dengan keuntungan bagi saham itu, keuntungan per saham. Alright, that's called earnings. So the first one is, kalau kita nak hitung PE ratio, saham itu mesti merekod keuntungan. So kalau saham itu, kalau syarikat itu, dia sedang mengalami kerugian, kita tak boleh hitung PE ratio. There's no way we can calculate PE ratio if the company is losing money. So maksudnya, kalau kita buat PE ratio ini, kita hitung PE ratio ini, kita akan abaikan pelaburan kita ke dalam syarikat yang sedang mengalami kerugian. It's as simple as that. We don't need to invest into loss-making company. We just invest in profitable company. That's the first reason. Second, kenapa pelabur membuat penilaian saham? Sebab kedua adalah kita nak elak membeli saham yang mahal, walaupun ia nampak murah. Alright, so many times, so often, kalau harga saham itu dia nampak murah, bagi seorang pelabur, dia tak semestinya murah. Alright, so kalau kita buat penilaian saham, kita boleh separate ataupun kita boleh nampak secara teliti yang mana saham dia memang murah, yang mana saham dia nampak murah tapi tak semestinya murah. Alright, we don't just be fooled by the stock price. We want to know exactly, is this really cheap or is this just looking cheap? If it's looking cheap, kita abaikan, kerana looking cheap may not be cheap. It may be expensive. We don't want to overpay for stock. That's why kita buat penilaian saham. Ketiga, kita mesti memastikan bahawa saham yang dibelikan adalah pada harga yang berpatutan. Reasonable price. Apakah reasonable price? Cheap valuation, good valuation, attractive valuation. That's called harga yang berpatutan. Of course, number 4, kita also sebagai seorang pelabur, especially in Malaysia context, kita memang nak pastikan bahawa kita ada at least some form of dividends lah, pulangan dividen yang lebih lumayan daripada saham yang kita melaburkan. That's very important. At least we get some dividends lah from our stock that we invest in. Okay, so while we wait for the capital gains, kita boleh dapat atau menikmati dividends yang that will come into our way lah. Alright, so that's why kita buat valuation sebelum kita beli saham. Okay, with that, let's move on to the next chapter. Bab kedua. Bab kedua ini agak pendek because saya di sini nak berkongsi sama rakan-rakan sekalian 3 jenis penilaian saham. Alright. Sebenarnya dia ada banyak jenis, tapi di sini for the basics, kita boleh pakai 3 jenis penilaian saham. Just 3 types of valuation ratio. Simple ones. The first one is PE ratio. The second one is price to book ratio. The third one is kadar dividend or dividend yields. So PE ratio ini dia adalah berbandingkan harga sebuah saham dengan dia punya keuntungan. Yang kedua, price to book ratio ini
Book maksudnya shareholders equity ataupun net asset. Okay. So macam mana kita hitungkan shareholders equity ataupun net asset? Kalau kita baca laporan kewangan bagi sebuah saham, okay, especially at the balance sheet, alright. So kita nampak dia punya balance sheet. Dalam balance sheet itu dia ada total asset. Dia punya total asset kita minus off semua total liability dia, kita akan dapat equity. Alright. So that is the shareholders equity, and that is actually another word for this shareholders equity adalah book. Alright. So maksudnya kita akan berbandingkan harga saham itu dengan book value dia ataupun shareholders equity dia. So that's the second one. The third one will be kadar dividend. Maksudnya kita nak tahu kalau kita melabur ke dalam saham ini, apakah dividen, alright? Apakah kadar dividen yang kita boleh expect dalam daripada pelaburan saham tersebut. So that's called dividend yield. Alright. So I have jumped the gun. So this is actually the formula. Bagi price to earnings ratio, formulanya very simple. Stock price divided by earnings per share. So as you can see, di sini, the keyword here is earnings. Saham tersebut mesti mengaur keuntungan. Jika saham tersebut mengalami kerugian, you can't actually calculate PE ratio. So for the case of an investor, bagi pelabur, kita ada actually pada Bursa Malaysia ini, kita ada pilihan 900 over choices of companies. 900 lebih saham tersenarai pada Bursa Malaysia. So yang mana bagus, yang mana tak bagus. Kalau kita pakai PE ratio ini, semua syarikat yang mengalami kerugian, tak perlulah kita sentuh. Kita cuma fokus kepada saham ataupun syarikat yang sedang merekod, yang ada track record untuk menjanakan keuntungan bersih. So that's why we calculate PE ratio. Now, price to book ratio. Okay, typo. Alright. So price to book ratio ataupun PB ratio ini, dia adalah stock price divided by book value. So ini saya sudah jelaskan. Dan di sini PB ratio ini dia sesuai untuk gunakan untuk menilai saham yang bergantung pada tangible assets untuk mencari keuntungan. So misalnya real estate investment trust ataupun REITs, manufacturing ataupun banks. The ones that need a lot of machine and asset to actually generate income, then we can use PB ratio. Bagi kadar dividend, alright, kadar dividend, we also use this because this one is very useful. Dia amat sesuai untuk membantu kita menilai sebuah saham. Dan juga di sini, kalau kita pakai kadar dividend, kita boleh abaikan saham yang tidak berupaya untuk membayar dividen secara berterusan kepada kita. Alright. So that's why we use dividend ratio or dividend yield, kadar dividend. Okay, so with that, let's move on to bab ketiga. Di sini saya akan tunjukkan saham-saham, okay, beberapa jenis saham, dan di sini kita boleh tentukan yang mana saham dia adalah lebih sesuai untuk kita menghitung nisbah penilaian. Which of these stocks is most suitable to do stock valuation? So mari kita tengok. Okay. So the first one is we have to find out what stock first. Okay. Tentukan apakah jenis saham. Then only we talk about the price. Okay. First, let's talk about the quality of the stock. So di dalam Bursa Malaysia ini, kita ada 900 jenis syarikat. Okay. Syarikat tersenarai, public listed companies. Daripada 900 jenis
syarikat ini, kita boleh asingkan mereka ke dalam beberapa jenis. Jenis pertama adalah seperti berikut. Okey. Di sini kita ada stok B. Alright. Stok B ini adalah saham jenis pertama, iaitu saham yang telah merekod ataupun dia mempunyai sebuah track record yang bagus dan dia telah berjaya deliver peningkatan keuntungan secara berterusan. Consistent growth in earnings. As you can see, this is the first type. Okay. Macam stok B. Lepas tu kita ada jenis kedua, iaitu stok C. So, dari segi keuntungan bersih, apa yang kita boleh tengok ialah, bagi stok C ini, keuntungan bersihnya tiap-tiap tahun dia adakah syarikat ini dia berupaya mencari keuntungan? Yes, the company is still profitable, as you can see. Tapi apa yang kita boleh tengok ialah earnings dia tiap-tiap tahun lebih kurang, alright? It's getting lesser over time, alright? So the first type of saham, dia punya earnings bertumbuh. Jenis kedua, dia punya earnings menurun. Jenis ketiga, di sini kita boleh tengok bagi jenis ketiga ini ataupun stok D, kita boleh nampak dari tahun 2016 dia sudah mengalami kerugian. Okey, semaka jenis ketiga adalah saham yang merekod kerugian secara berterusan. That's the third one. Okay. Always consistent losses. Dan lepas tu kita ada jenis keempat, iaitu saham yang kadang-kadang untung dan kadang-kadang rugi. Very unpredictable. Alright. Okay. One year dia rugi, the next year dia untung. After that dia rugi, lepas tu dia untung. After dia untung, lepas tu dia rugi. Lepas dia rugi, dia untung balik. Okay, so there is such a stock like this. Okay, so maka kita ada 4 jenis saham. The type that consistently grow earnings. The second one is consistent decline in earnings. The third one is making losses all the time. The fourth one, sometimes make money, sometimes lose money. Okay, so these are the 4 types of syarikat tersenarai yang sedia ada pada Bursa Malaysia. So di sini saya nak tanya kepada rakan-rakan sekalian, yang manakah kamu nak melabur? Is it stock B, stock C, stock D ataupun stock E? Maybe you can type in the chat box, let me know. So Yusmin says B dan C. So B saya faham. Keuntungan naik secara berterusan. Yes, very good. Every year consistent growth in earnings. Tapi C, every year profit dropping. You sure you want to invest in that? Okay. Muhammad Noor, I will take it as stock B. Nurul Huda, stock B. Suraida B. Nazri B. I suppose everyone will say B. Zati says B and E. Kadang-kadang untung, kadang-kadang rugi. Oh, why you want to do that? But I suppose everyone will have almost the same answer, iaitu stock B. Okay, thank you so much. Okay, so bagi saya, bagi seorang pelabur, what we will do is that we will just focus on the first type, the stock B type. The stock B type is the only type of stock yang sedia ada pada Bursa Malaysia yang sesuai untuk buat penilaian saham. Okay, because this is the kind of stock that we want to invest in. Dan jenis kedua, jenis ketiga, jenis keempat, kita bagi pelabur kan, bagi investor kita boleh buang.
semua jenis kedua, 3, 4 buang ke dalam tong sampah. Finish. No need to say already. No need to see already. It's just a waste of time already. Can forget about it. Just focus on stock B. That will do already. So the first step to do stock valuation adalah untuk mencari saham yang seupama stock B. That's the first step. Okay. First step is to find anything that looks like stock B. Okay. Just find this. This can throw away. This also throw away. Tong sampah. Dan ini juga tong sampah. Alright. No need to look at this. Tak payah hitung penilaian saham bagi saham-saham macam ini. Okay, kita cuma fokus kepada kita cuma menumpukan penghitungan ataupun calculation penilaian saham bagi stok B sahaja. Maka di sini saya nak tunjukkan cara-cara untuk menentukan nilai saham bagi saham seperti stok B. Mari kita tengok. Okay, of course di sini kita cuma akan fokus kepada stok B. So let's get right into it. Alright, this is stock B, the only type of stock that is suitable, yang sesuai untuk buat perhitungan nilai saham. Okay, di sini kita boleh tengok ini adalahnya harga saham bagi stock B. So soalan kita adalah, adakah nilai the valuation bagi stock B murah, patut ataupun mahal? Murah maksudnya undervalued, patut maksudnya fairly valued, mahal maksudnya overvalued. Right? So that is the soalan. Okay. Dan how do we jawab this soalan? Adalah kita mesti buat stock valuation. So let's get right into it. We cannot just look at this and say overvalue. That's not how we do things as an investor. We have to do stock valuation. Okay, that's very important. Now, di sini, let's do some mathematics. Mari kita buat kira-kira bersama. So di sini, pertama sekali kita akan buat penilaian semasa bagi stock B. Current valuation bagi stock B. So di sini kita telah mendapati bahawa bagi stock B ini, harga semasanya ataupun current price dia adalah RM2.45. This is the current price. Okay. Lepas tu saya telah dapat dia punya earnings per share ataupun EPS, the latest 12 months ataupun 12 bulan terkini. Dia punya earnings per share adalah 25.97 sen. Book value terkini adalah RM2.03. Dan dividends per share bagi 12 terkininya adalah 6 sen. Okay. So di sini, jom mari kita kira bersama apakah PE ratio bagi stock B ini. Okay, remember the formula? Alright, remember the formula? Kita buat PE ratio dulu, okay? PE ratio formula adalah seperti berikut. Kita ambil harga saham, iaitu harga semasa dia, RM2.45. Lepas tu kita bahagi dengan earnings per share, iaitu 25.97 sen. Alright, so we take RM2.45 and divide it by 25.97 cents. So guys, any answer for PE ratio? So Eun Seng Hock 9.43. Anyone else? Muhammad Noor Shafiq 9.43. Zeti 9.43. Okay. Anyone else getting 9.43? Nazri 9.43. Rajendran. All right. So you say stock B results based on past performance, but not sure in future. How? Put that in the Q&A box. Very good question.
I will answer this after this webinar session, okay? So, Fatin Arina, 9.43. Abdul Jamal, 9.43. Fantastic. Okay, guys. Very good. You guys get 9.43. Now, mari kita kira PB ratio bagi stock B ini. So, formula bagi PB ratio, formula bagi PB ratio adalah seperti berikut. Kita ambil harga semasa, iaitu RM2.45. Kita bahagikan dengan book value terkini, iaitu RM2.03. So, mari kita tengok apakah PB ratio bagi stock B ini. So, Muhammad Noor cakap dia tulis di sana 1.21. That is the PB ratio. Anyone else get 1.21? Eng Seng Hock, yes, 1.21. Anyone else? Okay, Zurida, yes, 1.21. Yusmin, 1.206. Okay, very good. Nazri, 1.21. Abdul Jamal, 1.21. Satu naik, 1.21. Okay, Zati, 1.21. Fantastic. Okay, guys, very good. So you guys know how to calculate PB ratio. Semua sudah tahu macam mana nak hitung PB ratio. Jadi di sini mari kita tengok kadar dividen. So, mari kita hitung bersama apakah kadar dividen bagi stock B. So, formula bagi kadar dividen adalah kita ambil 6 sen, kita bahagi dengan RM2.45, which is the harga semasa. Mari kita tengok apakah jawapan bagi harga dividen. Muhammad Noor cakap 2.45%. Anyone else get 2.45%? So Muhammad Noor, you are the first one. Zuraida, 2.5, 2.5. Jane 2.36. Oh, Jane, mungkin kamu nak hitung sekali lagi ya. Okay. Kita ambil 6 sen, 6 cents, and then you divide it with 2.45. Then you should get, like everyone else, 2.45, right? Try again, I'm sure that you will get it. Alright. Tapi bagi kebanyakan di sini semua dapat 2.45%. So tanya kepada semua, and then di sini mari kita move on. Okay, teruskan. Alright, dengan webinar, dengan sesi webinar ini. Alright. So yes, very good. Everyone got the right answer. PE ratio adalah 9.43. PB ratio adalah 1.21. Kadar dividen 2.45%. Very good. Tetapi bagi seorang pelabur, walaupun kita dapat current valuation ataupun penilaian semasa bagi masa kini, dia tidak cukup untuk beritahu kita sama ada stock B ini dia murah ataupun mahal ataupun dia fairly valued. So how do we tell? We have to move on to the next step. The next step is this. Kita akan ambil ini, 3 angka ini, lepas tu kita akan bandingkan mereka dengan penilaian lepasan. Okay? Dalam bahasa English, maksudnya we will take the current valuation and we will compare it with the past valuation. The past historical valuation ratio. So mari kita tengok. So first and foremost kita tengok PE ratio. So di sini saya telah hitung PE ratio lepasan bagi stock B. Dan di sini, okay, kita ada satu chart sebegini. Alright, so this is the PE ratio for the past 10 years. Okay, for the past 10 years for stock B. So di sini apa yang saya dapati adalah bagi stock B ini PE ratio yang terendah adalah 9.36. Yang tertinggi adalah 20.23. Jadi puratanya adalah 13.8. So that's the past, right? So
bagi PE ratio, bagi seorang pelabur, kita nak beli saham itu, kita nak beli saham stock B ini at its most undervalued. When is it most undervalued? It's when the PE ratio adalah terendah, iaitu 9.36. We would not want to buy stock B when it is most undervalued, iaitu pada masa PE ratio-nya adalah tertinggi, iaitu 20.23. So bagi stock B, purata PE ratio-nya adalah sebuah angka that indicates fair valuation. So the fair valuation should be around 13 or 14 because the average is about 13.8. So jadi tadi apa yang kita hitung ialah PE ratio semasanya adalah 9.43. Okay. So di sini kalau PE ratio semasanya adalah 9.43, dia adalah lebih dekat dengan PE ratio terendahnya dalam masa 10 tahun itu, iaitu 9.36. It is the closest to the lowest PE ratio. Maka di sini kita boleh anggap bahawa stock B dari segi PE ratio dia adalah undervalued. Dia adalah murah. Okay? So that is PE ratio. Let's move on to PB ratio. So di sini saya juga telah menghitung PB ratio lepasan pada masa 10 tahun yang lepas, okay, bagi stock B. So di sini PB ratio yang terendah dia adalah 0.88, puratanya 1.35, tingginya 1.88. Lepas tu semasa PB ratio semasanya adalah 1.21. Okay. Most undervalued 0.88. Most fair, not the same most fair, not most fairly valued lah. Just say fair value. Fairly valued, fair valuation should be around 1.35. Most overvalued 1.88. So therefore right now the current PB ratio dia adalah 1.21. So is this more overvalued, or is this overvalued, or is this like a bit undervalued, or is this very close to fairly valued? What do you say, guys? Perhaps you can type in the chat box. Beritahu saya. Adakah ini satu angka yang undervalued ataupun fairly valued ataupun overvalued? So Yusmin cakap undervalued, Muhammad Noor fair, Nazri fair, Zuraida close to fairly valued. Okay, fair enough. So di sini saya rasa, okay, di sini saya rasa dia lebih dekat dengan fair value, tetapi dia lebih rendah daripada jika berbanding dengan puratanya. So it's in between under and fair. So I will still say it's undervalued but close to fair lah. Alright, so it's somewhere there. I think it's both of them are okay. Now let's move on to dividend. Let's move on to dividend yield. It's the same thing. Now I'm gonna just state the figure. So I can just sebut ataupun membaca angka-angka tersebut. Lepas tu kamu semua beritahu saya sama ada saham ini adalah undervalued, fairly valued ataupun overvalued dari segi kadar dividen saja. Let's take a look. Bagi kadar dividen, terendahnya adalah 1.58%. Puratanya adalah 2.13%. Tertingginya adalah 3.24%. Semasanya, okay, kadar dividen semasanya adalah 2.45%. So guys, tell me, is this fair? Is this fair? Overvalued? Undervalued? What do you think? So Nurul Huda says fair. Abdul Jamal says fair. Zuraida says fair. Anyone else? Eng Seng Hock fair. Okay. Yusmin fair. Muhammad Noor Shafiq
Fair but getting overvalued, which is good, right? Actually, Muhammad Shafaril, fair. Okay, Muhammad Noor, you bring up a good point. Di sini saya nak buat satu penjelasan. Okay. Now, kalau kita tengok PE ratio dan PB, okay, what we will look at sebagai seorang pelabur adalah kita tengok, PE ratio semasanya adalah lebih rendah daripada puratanya, maka dia macam undervalued. This is correct. PB ratio pun sama. Okay, PB ratio semasanya adalah 1.21, puratanya adalah 1.35. Jadi, angka ini lebih rendah daripada purata, so it's still undervalued. Tapi bagi kadar dividen, dia adalah lain. Sebab bagi seorang pelabur, we hope to get the best dividend yield possible daripada sebuah saham. Maka di sini, jika kalau satu saham dia adalah undervalued, dia adalah pada masa kadar dividennya adalah tertinggi. When the dividend yield is the highest, that's when it is undervalued. When the dividend yield is the lowest, that's when it is overvalued. Alright, so it's a bit of the opposite. Alright, so dividend yield must be higher, right, Ken? Alright, Ken Chow, you are correct. The higher the dividend yield, the better. Okay, and the more undervalued it is. Jadi, bagi kadar dividend yield, semasanya adalah 2.45, walaupun dia berdekatan dengan puratanya, tapi dia adalah lebih tinggi sikit daripada purata dia. So, maka dia adalah between fair value and undervalue. Okay, so that is the kesimpulan yang kita boleh dapat daripada buat perhitungan seperti ini. Okay, so overall, lepas kita buat 3 jenis penilaian saham, apa yang saya dapati adalah bagi stok B ini, dia punya PE, current PE is lower than its average, so it's still undervalued. That's the first one. PB, it's close, 1.21, but 1.21 is still below 1.35, so I would say it's between under and fair. Between there, under and fair. Kadar dividend yield-nya, dia adalah semasanya adalah lebih tinggi daripada purata, so it's still undervalued and fair. So it's between undervalued and fair, and for PE ratio is undervalued. 3 indicators moving towards undervalued. So jadi, kalau kita tengok balik harga saham ini, if we just look at stock price, kita boleh, the kesimpulan yang kita boleh dapat ialah, if we just look at this stock price, most people will think, so high already, very overvalued, cannot buy already. But then, dari segi pelabur, kita boleh dapati bahawa pada masa ini, it is undervalued in terms of PE. It is undervalued between undervalued and fair in PB, and also in kadar dividend. Okay, so jadi bagi seorang pelabur, nilai stok B ini dia lebih berdekatan dengan murah. It's more like undervalued instead of overvalued. But for orang ramai, because they don't do all this calculation, they think that it's expensive already. All right, so hope that you guys faham. Hope that you guys have a new insight. That hope that you guys have an eye opener dari segi sudut pandangan seorang pelabur dalam buat itu, dalam how do we assess things? Okay, how do we assess sebuah saham? Okay. Sebelum kita melabur ke dalamnya.
So jadi di sini saya nak buat satu rumusan apa kita yang telah mempelajari untuk hari ini. Alright, ada 5. Pertama sekali, orang ramai nampak harga saham. Tapi bagi seorang pelabur, kita akan buat penilaian saham. Number 2, ilmu penilaian saham ini wajib, mustahak untuk elakkan membeli saham yang, untuk membeli harga saham, untuk membeli saham yang harga rendah, yang mahal. Means to say the stock that look cheap, but it's not cheap at all. We have to avoid that. Number 3, ilmu ini sesuai untuk saham yang rekod peningkatan keuntungan yang berterusan. Consistent growth in earnings. The rest no need to see already. It's just consistent growth in earnings. Number 4, there are 3 ways to menilai sebuah saham. PE ratio, PB ratio, kadar dividen. Last but not least, kita the current valuation ratio is not enough. Kita mesti bandingkan mereka dengan penilaian, nisbah penilaian lepasan. Alright, here I prefer to use 10 years. Okay, so this is the ringkasan ataupun rumusan untuk webinar sesi ini. So guys, terima kasih and thank you so much for your attention. Hope that you guys faham apa yang saya telah kongsi ataupun mempersembahkan kepada rakan-rakan sekalian. Dan di sini saya nak pass back control kepada moderator kita, Nadira. So Nadira, siap dah? Okay, terima kasih Encik Ian di atas perkongsian sebentar tadi. Jadi kita akan masuk ke sesi Q&A. Jadi sesiapa yang mempunyai soalan, anda boleh type soalan anda di Q&A box. So saya akan baca soalan anda sebentar lagi. Okey, soalan daripada Encik, bagaimana untuk mengira intrinsic value? Boleh berikan contoh? Okey, so saya saya share screen balik boleh ya? Okey. Okey, saya share screen balik. Okey, kalau intrinsic value, sebenarnya kita tak semestinya nak calculate ataupun menghitungkan apakah nilai intrinsik bagi sebuah saham. Tapi di sini kalau you nak sangat, kita boleh buat macam ini. Okey, tapi jarang saya buat perhitungan sebegitu. Okey, kerana let's say kita ada 3 jenis. Okey, 3 jenis penilaian saham. PE ratio, PB ratio dan kadar dividen. Di sini apa yang kita boleh buat ialah, okay, this is the 12 months latest EPS, 25.97 cents. Okay, dan di sini apa, kalau kita ambil PE ratio, iaitu kita ambil harga semasa bahagi dengan EPS, what we can do is that kita ambil PE ratio puratanya, iaitu 13.8 di sini. Kita ambil 13.8, lepas tu kita darab dengan 25.97. Okay, so guys, mari kita buat kira-kira apakah intrinsic value. Kita boleh, this is just an estimate. Okay, so kalau saya buat hitungan 25.97 cents latest 12 months of EPS, kita darab dengan 13.8. Okay, apa yang saya boleh dapat, apa yang saya dapati adalah, harga intrinsic value itu ataupun intrinsic value bagi stok B ini adalah RM3.58. Okay, that's the intrinsic value. So jadi kalau kita banding dengan harga semasa RM2.45, so the price now is RM2.45, intrinsic value RM3.58. Wah, nampaknya macam diskaun. Okay, tapi di sini saya juga nak jelaskan kenapa kita tak kira intrinsic value calculation sebelum kita beli sebuah saham. Kerana dalam dari segi short term lah price movement, here is 245, intrinsic value 358. You make the decision because of that. But then the thing is this, when will it go up? Bila dia akan naik daripada RM2.45 ini
sampai ke RM3.58. Siapa boleh jamin? Tak ada orang boleh jamin. Okay. So maka kalau saham ini dia punya harga tak naik ke tahap RM3.58, mungkin kamu akan kecewa lah. Alright. So because of that, we don't necessarily calculate intrinsic value. We just, as an investor, as long as the stock is good, the valuation is right, can already. We won't go into that detailed calculation. Another point is that, just one more point, that's just not that point is just PE ratio. Kita juga boleh ambil PB ratio dan buat perhitungan seperti buat perhitungan intrinsic value. Kita juga boleh ambil dividen, kadar dividen ini, kita juga boleh hitung apakah intrinsic value bagi saham ini. So maksudnya selepas kita guna 3 jenis penilaian saham ini, kita kita memang akan dapat 3 harga yang berlainan intrinsic value, 3 different intrinsic value figures. From there, which one you want to choose? So it's very hard lah. So therefore, we don't really use intrinsic value calculation, at least for me lah. Yeah, sorry, a bit long, but necessary. Nadira, next question. Soalan kedua, bagaimana untuk mengetahui sama ada stok mempunyai sebarang value trap? Contohnya glove stock. Glove stock ini dia bukan value trap. Dia nampak macam value trap kerana semua tak hitung PE ratio, PB ratio dan kadar dividen. Tapi saya juga memahami kenapa dia nampak macam value trap. Okay, sebab bagi saham glove ini, okay, during pandemic, dia punya keuntungan bersih dia meloncat. Okay, seperti I don't want to name names lah, but then there are some companies where they have 5x. They have 5x, they have 10x their earnings. And then you are using that super high earnings to calculate the PE ratio. So sometimes the PE ratio, because you use that, the PE ratio is super low and you think is valuable. Tapi dia bukan macam itu. Bagi seorang pelabur, apa yang kita nak ialah sebuah syarikat. Apa yang kita nak tahu adalah sama ada syarikat ini, dia ada keupayaan untuk, dia ada ability ataupun keupayaan untuk menjana keuntungan bersih secara berterusan. Not one lucky year, it's many years. Alright. So kalau dia dapat they have a very good year where the earnings is like 10 times more than the real keupayaan, and you use that to do the PE ratio, of course you're gonna get suckered lah, in that sense, because you're not supposed to use that. You're not supposed to use that one good year to do the valuation. You're supposed to use kamu mesti guna kamu mesti ada satu sense ataupun satu judgement untuk menggunakan keupayaan sebenar saham itu dari segi penjanaan keuntungan. Lepas tu kita ambil itu untuk menghitung penilaian saham. So the first way to actually avoid value trap is to always assess the true ability of the company's earnings power. But you can only do that kalau kamu mengkaji fundamental saham ini, fundamental saham, and maksudnya maksud itu adalah kamu mengkaji long term profitability saham itu, macam stock B lah. Okay, 10 years earnings look like this, very good. Then you will avoid a lot of value trap. Alright, Nadira.
Okey, soalan seterusnya, adakah earning sama dengan net profit atau revenue? Net profit. Okey. Adakah boleh rujuk alpha indikator berkaitan earning? Tak payah. Bagi saya, the fastest way, cara yang terpantas kalau nak mengkaji keuntungan bersih bagi sebuah saham, right? Macam kalau di sini buat masa sekarang kita adalah pada tahun 2022, kita boleh ambil 10 tahun yang lepas, 10 years ago, dia punya keuntungan bersih, kamu compile dia punya data, lepas tu plot satu graf seperti yang ditunjukkan dalam slide ini. Kalau dia nampak macam stok B, bagus. Tak payahlah alpha. Of course, I mean to say, so bagi saya tak guna alpha indicator lah. Kerana bagi saya kalau kita boleh dapat laporan kewangan daripada Bursa Malaysia website, kita boleh buat satu graf macam ini, tak perlu kita pakai indikator yang lain lah, saya rasa. Bagi saya tak perlu lah. Okay. Soalan seterusnya, berapa lama time frame yang sesuai untuk tengok rekod earning, ikut tahun atau kuartal? Okey. Tahun untuk, okey, bagi saya kalau saya mengkaji sebuah saham dari segi fundamental, let's just put it this way. Dia ada past, dia ada present dan dia ada future. Past maksudnya past 10 years. Saya nak tengok track recordnya for the past 10 years. Kalau present, saya nak tengok the present 12 months. Maksudnya in these 12 months masih untung ke tak, ataupun dia punya balance sheet, dia ada duit ataupun tidak. Kenapa ini penting? Kenapa? Because kalau saham itu ada duit, got cash, dia boleh gunakan cash itu untuk melabur, untuk pertubuhan perniagaan. Alright, so we have the track record for the past, we have the present financial strength, which is the 12 months. That one use quarter, okay. Tengok suku. Lepas kita tengok dua ini, kita boleh tengok dia punya masa depan. So look at both. Nadira? Adakah baik sekiranya fokus pada earning yang menaik tetapi harga saham menurun? Oh, bagi saya, kalau ada saham sebegitu kan, oh, itu menarik lah. Itu, yes, we have to focus on that kind of thing. Yes, that is super good news. Dia adalah berita baik bagi seorang pelabur. Okay, so bagi seorang pelabur, kita mesti cari saham-saham dia punya earnings naik, dia punya aliran tunai operasi, operating cash flow pun naik, semua naik, tetapi harga saham dia turun. Kenapa dia turun? Kalau sebabnya adalah ada economic crisis, ada perang, don't know which country ada perang, lepas tu sentiment tak bagus, ataupun trading sentiment tak bagus, lepas tu all the sentiment lah. Okay, kalau sebab itu adalah sentiment itu semua tak bagus, harga saham itu turun, tapi syarikat itu bagus, itu adalah berita baik bagi seorang pelabur. That's a very good news for investor. Yeah. Okay, soalan seterusnya, jika syarikat tak pernah mengisytiharkan dividen tetapi best performance dalam PE dan PB, jadi bolehkah kita menganalisis berdasarkan PE dan PB sahaja? Actually bagi negara kita, negara Malaysia ini kan, we are very tax friendly in terms of dividend income. Okay, so saya rasa bagi kebanyakan syarikat yang baik di negara ini kan, dia
mesti ada keupayaan untuk membayar dividen. Kalau syarikat itu tak membayar dividen di Malaysia, bukan di kalau di Amerika syarikat lain kerana tax structure mereka, sistem cukai mereka adalah berlainan. Tapi di Malaysia, where we are very tax friendly, kalau sebuah syarikat tak bayar dividen, saya rasa tak payahlah, tak payah tengoklah, kerana kalau syarikat itu tak bayar dividen, mungkin dia tak ada keupayaan untuk membayar dividen kot. Kenapa dia tak ada keupayaan? Mungkin dia punya keuntungan, mungkin dia tak ada keuntungan. Sorry. Ataupun dia punya cash flow negatif. Okey, teruskan. Ada syarikat yang tidak bayar dividen tetapi memberi share, right issue atau bonus issue share. Bagaimana nak mengenal pasti? Dia akan announce lah, tapi tak perlu lah. Kalau syarikat itu tak bayar dividen, tak payah tengok lah. Di Malaysia lah, saya rasa. Soalan seterusnya, boleh ke guna 3 ratio ini untuk evaluate semua stok? Bagi semua stok boleh. Tapi bagi soalan Aida kan, if you are reading from Aida's question, current and previous year's average, should we look at stock B's PE ratio and compare with other company? Can lah. Boleh. Dia boleh berbanding dengan syarikat lain yang sama industri, tetapi kamu mesti pilih. Let's say for example, the top few company, let's say dalam satu industri, dia ada 10 syarikat. Tapi dalam 10 syarikat ini, mungkin ada 2 atau 3 yang top, yang bagus. So yang 7 yang lain tak perlu tengok. Tengok yang 3 yang bagus. So dari situ kamu boleh banding 1, 2, 3 lah. Kamu boleh buat current and previous year's average untuk 1, 2, 3. Lepas tu kamu boleh banding. Then from there kamu boleh buat keputusan yang wajar. Yeah, we can do that. Okay, soalan seterusnya, kiraan purata perlu ambil dari 10 tahun atau boleh ambil dari 5 tahun sahaja? Kalau ada 10 tahun, lebih baik 10 tahun. Dia ada sebabnya. Sebabnya adalah kalau kita nampak, kalau kita lihat balik 10 tahun yang lepas, anything and everything that can happen will have happened. Dalam 10 tahun ini kita ada banyak benda, not just in Malaysia, in the world. Kita ada peperangan, kita ada pandemic, kita ada perubahan dari segi political leadership. Bukan saja di Malaysia, tapi di seluruh dunia. The whole world is changing. Alright? Lepas tu kita ada interest rate hike, interest rate drop. Ringgit go up, ringgit come down. Harga minyak naik, harga minyak turun. Anything and everything that could have happened sudah berlaku. Kalau dalam masa itu, where anything and everything can happen has already happened, and we have stock B like this, tiap-tiap tahun masih boleh rekod keuntungan yang naik, yang bertumbuh secara berterusan, then we find ourselves a good gem. Then we find ourselves a good diamond in a pile of rubbish. Not to say rubbish, in a pile of not so good stock. We found ourselves something which is worth investing. So that's why 10 years, not 5 years. Rujuk gambar rajah stok A, adakah jika PE ratio Sorry? Soalan lain.
Bagaimana kita determine teknologi stock jika undervalued or overvalued? Dia punya PE adalah tinggi berbanding sektor lain. Teknologi stock. Sebenarnya saya bukan seorang pakar teknologi. So bagi saya kan, saya guna benchmark ini. Actually, the best stock in the whole wide world lah. Okay, dia punya PE ratio buat masa kini, dia lebih kurang pada jangka 20 ataupun 30. The best in the world lah. Okay, so di sini kalau sebuah saham dia punya PE ratio dia melebihi 30, tak perlu tengok lah. Okay, so bagi saya suka di antara 20 atau 30. Kalau boleh dia punya angka lah. Angka yang sesuai adalah 10 hingga 20 lah. Okay, so anything beyond 30 to me is overvalued. Hopefully I can get it at 10 to 20 ataupun at most lah, because the best in the world already 20 to 30 mah. Right, so you just go with 10 to 20. But how to determine is actually the same formula as shown. Bagaimana nak menentukan penilaian dia adalah caranya, dia punya formula adalah sama seperti yang ditunjukkan. Tetapi bagi teknologi stock, apa yang lebih penting adalah dia punya management, because technology always changes. Okay, they may do well in the past, but then who knows what the future holds, because that one is actually something to look at. And for technology stock, more importantly, ada satu benda kita mesti tengok. Bagi ramai stok teknologi ini, syarikat itu, berapakah klien ataupun customer mereka menjana keuntungan mereka. What I'm saying is that, how many customers do they have? Berapakah pelanggan mereka ada? Kalau mereka menjanakan kebanyakan keuntungan mereka daripada 2 pelanggan ataupun 5 pelanggan utama, they only have 2, 3, 4, 5 main customers, not too good. Okay, I prefer something where syarikat itu kan dia ada ramai pelanggan, like thousands of pelanggan or tens of thousands of pelanggan. I don't like just a few main customers. So that is something that you need to watch out for, because I don't want to depend on my investment. I don't want my fate to be held by that few customer lah. Kalau salah satu daripada pelanggan utama mereka membuat keputusan untuk mengkurangkan order daripada saham itu, hancurlah. Hancur. Tak baguslah dia punya impact kepada saham itu dari segi keputusan kewangan. So yang itu kita mesti berhati-hatilah. The customer base very important. Right, Nadira? Baiklah, soalan terakhir daripada Izzuddin Jaafar, adakah analisis teknikal boleh digunakan juga bersama-sama penilaian nilai saham? Lebih baik jangan. Kalau kamu adalah seorang pelabur, objektif kamu bukan untuk buat beli jual beli. Kerana itu bukan objektif seorang pelabur. Objektif seorang pelabur adalah untuk mengkumpul saham-saham yang untung seperti stok B, dan kita akan pegang saham itu sampai seumur hidup lah, as long as we can hold on to it lah. Kita tak akan jual kerana dia punya harga saham telah meloncat. Kita tak ada niat untuk membeli sebuah saham pada harga RM1, lepas tu kita jual pada RM2. Kita tak ada, that's not our thing lah. Okay, our thing is lepas 10 tahun, how many of that stock we own? How many of that shares do we own? That is the more important question. So this is the objective. Kalau kita ambil
technical analysis, what happen is kamu mungkin akan keliru. Mungkin dia punya penilaian saham bagus, tapi dia punya technical lemah. Kalau kamu menghadapi situasi sebegini, what are you going to do? Are you going to sell? Are you going to buy, or are you going to sell, or are you going to hold? Who knows? Because you are keliru. Okay, so saya rasa bagi saya, kalau kamu adalah seorang pelabur, buatlah pelaburan yang bagus dan just focus on that. Kalau kamu nak buat trading ataupun kamu nak buat perdagangan saham, lebih baik kamu jangan dengar apa pelabur kamu lebih baik kamu jangan you don't listen to an investor when you're trading lah. Okay, that's what I'm trying to say. Because when you're trading, just trade. When you're investing, invest. Some people claim that they can invest and trade, or they are investor trader. Tapi yang itu dia tak tahulah, mungkin dia keliru kot. Kerana dan saya bukan seorang macam itulah. Kalau saya melabur, saya cuma melabur. Saya tak ada buat perdagangan lah, alright. So I'm not a trader myself. So if you ask me, can FA and TA go hand in hand? Saya rasa for most people, don't try to do, try not to lah. Because if you try TA, apa yang akan berlaku adalah kamu akan jadi trader. You will become FA lah. Let's put it that way. Right, Nadira? Okey, terima kasih Encik Ian kerana sudi menjawab soalan-soalan pada hari ini. Saya harap anda semua telah belajar sesuatu yang baru pada hari ini. Okey. Okay. Okey, sebelum saya mengakhiri webinar ini, saya akan memperkenalkan anda kepada Akademi Bursa. Jadi Akademi Bursa adalah platform untuk menyediakan pelabur dengan perjalanan pembelajaran yang berterusan dan holistik. Anda juga boleh mengetahui lebih lanjut tentang equity, derivatif, equity Islam, kemampanan, kepekaan dan juga bond. Dan jika anda ingin mengetahui lebih lanjut tentang berita dan acara untuk Bursa Malaysia, anda boleh pergi ke www.bursaacademy.bursamarketplace.com. Okey, untuk webinar kami yang seterusnya, topiknya adalah menguasai charter point dan figure pada 7 November 2022 pada masa yang sama dari 8.30 malam sehingga 10 malam. So jika anda berminat, anda boleh mendaftar melalui pautan yang telah disediakan dalam chat box. Okey, terima kasih Encik Ian dan jumpa lagi pada hari Isnin ini. Bye-bye. Right, terima kasih semua. Bye-bye.